Mat Kilau tidak kalah pada British dan pihak British juga gagal untuk membunuh beliau. Mat Kilau berundur bukanlah kerana takut kepada British. Bahkan, beliau memilih untuk hidup di tempat baru dengan nama yang baru kerana ada ramai pengkhianat bangsa pada ketika itu. Kredit Zainur Rashid. Bukan sahaja British yang memburu beliau, malahan orang Melayu sendiri termasuk pihak istana telah menghantar orangnya untuk memburu Mat Kilau. Mat Kilau telah dicop sebagai penderhaka oleh British dan kuncu-kuncunya. Beliau terpaksa mengasingkan dirinya dan berpindah dari satu lokasi ke satu lokasi yang lain. Akhirnya bermastautin di Batu Lima, Jalan Kuantan Gambang. Sejak 1930, Mat Kilau terpaksa menukar namanya beberapa kali dan akhirnya beliau memakai nama Mat Siam. Pada Disember 1969, Allah telah menggerakkan hati Mat Kilau untuk memperkenalkan dirinya yang sebenar. Ketika itu, beliau memegang kad pengenalan diri, kad pengenalan 2044778 dengan nama Muhammad bin Ibrahim. Bagi mengelakkan publicity, beliau bersetuju untuk mengumumkan dirinya di kampung kelahirannya, iaitu di Kampung Masjid Pulau Tawar. Pahlawan Melayu yang ulung ini pergi ke Masjid Lama Kampung Tawar, Jerantut, untuk bersolat Jumaat pada 26 Disember 1969. Selepas bersolat Jumaat, beliau membaca Al-Quran dan kemudian mengisytiharkan dirinya sebagai Mat Kilau. Pengisytiharan ini telah menggemparkan orang ramai sehingga kerajaan Pahang telah menubuhkan sebuah jawatankuasa untuk menyiasatnya. Jawatankuasa ini telah dibentuk pada 8 Januari 1970 dan pelbagai mekanisme telah dilakukan termasuklah temu ramah dengan beberapa individu yang berkaitan. Pada 6 Ogos 1970 jam 10.30 pagi, Mat Siam telah diisytiharkan sebagai Mat Kilau oleh Menteri Besar Pahang. Beliau meninggal dunia 4 hari selepas pengiktirafan terhadap dirinya kerana beliau sudah terlalu uzur pada usia sekitar 122 tahun.